So kalau korang nak tahu macam mana Cik Ain buat cookies ni, make sure tengok video ni daripada mula sampai habis. Okay. Alright, untuk buat Lotus Biscoff cookies ni, kuih raya kita, so pastinya kita kena ada Lotus Biscoff. Okay, so kita buka dulu. Okay, Cik Ain ada plastik IKEA ni, kita buka masuk dalam plastik ni. Okay, kita nak hancurkan dia. Macam ni je, okay? Kita hancurkan. Just nice ni. Kalau korang nak hancur jadi debu pun boleh, okay? Okay, untuk buat dia punya butter dough, Cik Ain guna mixer daripada PerySmith, okay? Okay, Cik Ain masukkan butter kat sini. Okay, Cik Ain masukkan gula aising. Attachment yang pedal punya, okay? Bukan yang whisk tau, yang pedal ni. Okay, so Cik Ain nak masukkan susu, full cream, esen vanila, okay, kita masukkan kita punya Lotus Biscoff tadi, okay? Dan juga Cik Ain masukkan tepung rose, okay? Okay, kita kacau. Twist pula, kita kacau balik sampai dia rata saja, okey? Tuangkan. Okey, so kita masuk dalam piping bag. Okey, untuk buat cookies ni Cik Ain pakai nozzle 4B, nampak? 4B. Dia punya mata ni ada banyak sikit. Masukkan je. Cik Ain buat adunan ni sikit tau guys. Kalau you guys nak buat banyak, silakan doublekan aja. Okay, so saya pakaikan macaron mat ni kat sini untuk senang kita adjust dia punya bulatan. Okay, ni Cik Ain ada Lotus Biscoff yang spread punya, okay? Dan Cik Ain dah panaskan dalam microwave dalam 20 saat. Macam tu nampak dia dah cair. Masakkan dengan susu. Okay, dan tengah ni kita tekan sikit. Macam tu, sebab kita nak bubuh jam spread tadi. Bismillahirrahmanirrahim. And then kita taburkan kita punya biscoff yang tadi kita dah hancurkan kan. Kan ada belen-belen lagi sikit kan. Tabur atas ni. Gitu. Okey, dah siap. Lepas tu kita bakar. Masuk oven yang Cik Ain dah panaskan tadi, okey? Okey, bila cookies ni dah sejuk, just kita susun je dalam balang. Ni dia dah sejuk Cookies ni crispy tau. Okey? Alright, dah siap dah Cik Ain punya Lotus Biscoff cookies. So kalau you guys nak dapatkan produk-produk PerySmith ni, Cik Ain akan letakkan link dekat description box ataupun link yang dekat bawah ni, okey? Kita letak dekat bawah ni link. So you guys nak dapatkan produk-produk dia orang boleh pergi Usha. Jangan lupa sentiasa follow Seminit Resepi, okey? Nanti Cik Ain rajin-rajin upload kegunaan semua-semua barang ni, okey? Okey, jumpa lagi. Bye.